Oh. Sebenarnya benda ni. Ini Nvidia Shield TV Pro. Jadi hari ini kita akan unboxing Nvidia Shield TV Pro. Jadi ini dia mempunyai Dolby Vision Atmos yang audio dia tu bagus. Dia juga mempunyai 4K HDR, gambar tu sangat bagus. Dia juga mempunyai AI scanning yang tak tahulah benda. Dia ada 2 kali USB, 3 microphone ports yang tidak faham juga. Text media saver, tahulah. Premier Android game, boleh main game Android dekat ni tu. Dia juga mempunyai 3GB RAM dengan 16GB storage. Download banyak-banyak. Jadi kita akan unboxing. Tapi kita kekurangan sesuatu, iaitu gunting. Jadi kita akan unboxing sekarang menggunakan gunting berwarna hijau. Sekarang kita akan unboxing dan wow, jadi ini adalah remote dia. Dia ada tekan untuk power dan untuk apa-apa. Ini tekan untuk ke kiri, ke kanan, atas, bawah dan tekan untuk OK. Dan ini ada tekan untuk back, untuk merakam, untuk mencepatkan, ada untuk merakam suara, ada juga untuk menukar dan ada juga untuk menguatkan suara dia, dan ada juga untuk flashback, dan ada juga untuk mengecilkan suara dia, dan ada butang Netflix. Jadi ini adalah dia punya Nvidia Shield TV Pro. Sangat bagus dan agak besar daripada kita punya yang lama. Okey. Dan ada lagi barang dia yang di bawah. Ini adalah dia punya USB kalau tak salah. Dan ini cuma ni dengan buku-buku dia. Ini kita simpan saja dan tidak ada barang lain. Jadi sekarang kita akan bezakan Android box kita yang lama dengan yang baru. Okey, jadi kita akan membezakan antara Mi Box S dengan Nvidia TV Pro, Shield TV Pro. Jadi perbezaannya, Mi Box S hanya memiliki 2GB RAM, yang Nvidia memiliki 3GB RAM. Mi Box S mempunyai storage sebanyak 8GB, sedangkan Nvidia memiliki storage sebanyak 16GB. Dan dilihat dari bentuknya, Mi Box S ini lebih kecil daripada Nvidia Shield TV Pro. Jadi Mi Box S ini dia 4K, cuma dia tu sedikit hang-hang. Ini laju, anti hang-hang. Jadi dapat disimpulkan bahawa ini lebih bagus dari Mi Box S. Sekarang kita akan membandingkan remote. Nvidia memiliki remote berbentuk segitiga. Mi Box S berbentuk segi 4 tepat. Jadi Nvidia memiliki banyak butang untuk ditekan, sedangkan Mi Box S hanya sedikit.
sedikit lebih kecil daripada Mi Box S. Dia cuma Nvidia cuma jenis, yang Mi Box S lebih besar. Jadi sedikit information. USB dia ni Type C. Jadi charge dia tu sangat cepat, seperti kilat. Jadi tak tahu apa nak cakap. Itulah saja video unboxing Nvidia Shield TV Pro hari ini. Jangan lupa like, subscribe dan say goodbye. Bye.